Bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad meminta Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz untuk mendedahkan perincian mengenai 101 projek bernilai 6.61 bilion ringgit yang diberikan kontrak rundingan terus ketika pentadbiran Pakatan Harapan. Dalam satu kenyataan video hari ini, Tun Dr Mahathir berkata, cara pendedahan Tengku Zafrul seolah-olah pemberian projek melalui konsep rundingan terus adalah satu kesalahan dan tidak dibenarkan. Dr. Mahathir berkata rakyat berhak mendapat maklumat penuh tentang perincian projek berkenaan, terutama sekali siapa yang mendapat nikmat istimewa itu. Sepatutnya Menteri Kewangan hendaklah dedah nama-nama mereka yang dapat projek-projek berkenaan supaya rakyat akan tahu siapa yang melakukan perbuatan ini. Walaupun kata Tengku Zafrul bahawa memang projek rundingan terus ini dibenar, tetapi pendedahannya dibuat seolah-olah dia tidak dibenar dan satu kesalahan telah berlaku. Ini semua menimbul ke banyak soalan di kalangan rakyat, dan rakyat berhak mendapat maklumat penuh tentang siapa yang dapat projek yang mana, di mana nilai-nilai projek ini, supaya kita dapat tentukan siapa yang mendapat nikmat istimewa ini. Ini perlu didedahkan kepada rakyat. Pada Isnin, Tengku Zafrul dalam persidangan Dewan Rakyat memberitahu rekod telah menunjukkan Kementerian Kewangan ketika diterajui Lim Guan Eng dahulu telah meluluskan 101 projek secara rundingan terus. Namun, beliau menjelaskan dalam keadaan tertentu, kaedah perolehan secara rundingan terus dibenarkan dengan kelulusan Kementerian Kewangan berdasarkan kriteria tertentu seperti melibatkan keperluan negara yang mendesak.